Assalamualaikum. Hai. Okay. Episod kali ni anda bersama saya Alip di Kings Char Kway Teow. So, apa sebenarnya yang special di depan saya sekarang ni? So, anda semua mesti tertanya, ada yang tertanya apa yang special di depan saya? Ialah menu terbaru untuk bulan Ramadan di Kings Char Kway Teow untuk anda semua. So, apa yang special? Ini adalah dipanggil ayam bakar King. Okey, apa yang special dalam satu pinggan ni, ada nasi, ada satu set ayam, ada ulam-ulaman, ada sup, ada tempe goreng, ada tahu goreng, ada kicap dan yang paling special ada sambal sos, bukan sambal, sos. So, untuk anda semua yang tak pernah rasa sos Thailand macam mana, anda semua boleh datang ke Kings Char Kway Teow, rasai sendiri. Kami bawa khas daripada Thailand. So korang tak payahlah nak susah payah nak tempah tiket, nak pergi Thailand nak rasa sos tu. Kami bawakan khas untuk anda. So macam saya cakap, ayam yang sangat istimewa, sangat special di Kings Char Kway Teow, disaluti dengan kicap-kicap rahsia, ramuan 7 unsur ramuan rahsia oleh Kings Char Kway Teow. Sangat menarik, sangat pekat dan likat kicap dia. Kicap bertambah dengan ayam yang sangat istimewa. Macam saya cakap, sangat macam saya cakap, tak terkata sedap dia. Sebab kicap tu serap di dalam ayam. So, yang membuatkan dia rasa lagi extra manis. Ayam tak kering, juicy. Memang sangat juicy. Dan sangat besar, paling penting sangat besar. Sangat sesuai untuk korang yang puasa satu hari buka puasa pada maghrib tu. So untuk nasi pula, memang dihidangkan dengan sup kosong. Ia akan membuatkan lagi nasi tu rasa macam juicy berair, macam ayam tadi. Ayam disaluti dengan kicap. So nasi pula disaluti dengan sup kosong. Sup kosong pun ada rempah ratus juga. Sangat-sangat menarik. Macam saya tunjuk. So untuk ayam ni, saya lupa nak mention, untuk ayam ni sangat-sangat direkomendkan, sangat-sangat disuggestkan untuk korang cicah dengan kicap dan sos yang saya mention pada tadi. Sangat recommend, disuggestkan dan recommend untuk korang cuba sos dan kicap yang kami sediakan, yang Kings Char Kway Teow sediakan dalam set hidangan ni. Kicap dengan sos macam teh dengan gula. Sangat tepat kombinasi dia. Kicap, sos dia sedikit pedas tapi sangat sesuai untuk orang yang sukakan kepedasan, sukakan kemanisan, yang sukakan lemak tu. Sebab ayam ni sangat juicy, dia tak kering. Tambah pula dengan sos yang diperbuat khas oleh Kings Char Kway Teow untuk korang rasai sendiri. Apa yang special sebenarnya dalam hidangan ni? Ayam ke sos? Sebenarnya satu hidangan ni, semua hidangan dalam satu pinggan ni adalah yang special, paling istimewa untuk korang cuba di Kings Char Kway Teow pada bulan Ramadan ni. Sangat juicy ayam dia. Lembut, tak garing, tak overcook, tak mentah. Manis dengan kicap. So saya cuba cecah dengan kicap dia pula. Pun kombinasi yang menarik. Bukan sos saja, kicap pun kombinasi yang menarik. Sebab kicap ni ada rasa masin sikit. Tapi dengan kicap yang saya cecah dengan ayam tadi, membuatkan ayam manis, kicap di ayam bercampur dengan masin kicap yang saya cecah. So dia akan ada satu extra rasa macam makan sate. Ibarat macam makan sate, manis, masin, pedas. Tapi itu tak ada kat sate, rasa macam sate. Yang menariknya, yang sedapnya, korang nak cuba lagi, nak lagi. Itu yang menariknya. So korang patut cuba datang di Kings Char Kway Teow pada bulan puasa ni, pada bulan Ramadan ni. Jangan lepaskan peluang. Jangan lepaskan peluang untuk cuba menu baru kami di Kings Char Kway Teow.
So untuk satu set pinggan hidangan set ayam bakar king di hadapan saya ni berharga RM16 sahaja. So apa yang ada di dalam satu pinggan ni, King's Char Kway Teow sediakan satu potongan ayam, ulam-ulaman, ada sos rahsia, bukan sos rahsia, sos import daripada Thailand, daripada Danok, khas untuk korang semua cuba. Ada kicap, ada sup kosong, ada tempe goreng, ada tahu goreng, ada nasi. So dengan semua yang saya sebut tadi, dengan semua hidangan yang saya sebut tadi, diletak dalam satu pinggan dan dinilaikan dengan harga RM16 sahaja. So korang jangan lepaskan peluang, datang di King's Char Kway Teow dan cuba sendiri, rasa sendiri keenakan nasi set ayam bakar king. So untuk anda semua ingin cuba, nak cuba, rasa macam nak try, memang kena try, jangan lupa datang di King's Char Kway Teow di Port Dickson. Kami beroperasi setiap hari daripada jam 4 petang hingga 2 pagi. So jangan lupa datang untuk cuba hidangan baru ni di King's Char Kway Teow pada bulan puasa nanti. Baik. Assalamualaikum, selamat malam.